Ada shot lah macam ni. Baik, baik, baik. Oh. Oh. Tahan je, jangan gulung tu. Ah, tu ah gulung. Gulung pam. Ah, dia lawan biar. Sampai atas eh. Dia dah kena racun dah. Tahan, tahan je, tahan. Tekan. Bawa keluar, bawa keluar. Gulung, gulung, gulung. Sudah 2 minit dah. Bagi you layan. So 3 minit tau. Oh yeah. Belum. Jauh sikit lah keluar daripada. Jangan tinggi sangat je. Letak bawah sikit. Ah, bawah lagi. Okay. Turun sampai air tak apa. Turun, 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 tekan. Dia tarik. Tekan bawah, turun bawah, turun, gulung, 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 up, naik. Turun, gulap. Faham, gulung. Oh. Hilang mabuk ah.